tak lagi janji 50 dalam buku harapan mengatakan mengiktiraf UEC dengan syarat SPM mendapat kredit. Bermaksud tidak mungkin kerana sejarah itu soal satu mata pelajaran wajib. Kalau tak ambil sejarah macam mana nak ambil bahasa Malaysia? Bahasa Malaysia dapat A plus pun tidak dapat kelayakan SPM. Jadi bagaimana kementerian mengatasi kekurangan? Kalau tidak, janji ini sia-sia saja. Terima kasih Ahli Yang Berhormat. Terima kasih Dato' Speaker. Terima kasih Ahli Yang Berhormat Aitam. Memang setakat ini kita mewajibkan untuk pendaftaran kali pertama, pelajar yang menduduki SPM untuk kali pertama diwajibkan untuk mengambil 6 pelajaran. Tetapi setakat ini memang boleh dapat kelulusan kalau buat permohonan kepada lembaga peperiksaan untuk mengambil satu mata pelajaran iaitu BM. Ini memang dalam sistem sekarang memang telah diizinkan. Saya pun rasa hairan kenapa seorang mantan menteri tak tahu bahawa sekarang sekarang lembaga peperiksaan memang boleh mengizinkan seseorang untuk mengambil satu mata pelajaran sama di dalam USPM ataupun SPM ulang yang dianjurkan pada bulan 7, tetapi perlu dapat kelulusan daripada lembaga peperiksaan. Itu sahaja. Jadi jangan Speaker, saya minta tarik balik kerana itu bukan sesuatu yang dinyatakan oleh lembaga peperiksaan. Tak boleh cakap macam itu, ya. Saya baca jawapan bertulis daripada lembaga peperiksaan. Kalau nak cabar ini saya boleh baca. Ya. Soal orang tak boleh mengambil SPM kali pertama 6 subjek mesti ambil, itu wajib tanya sekolah. Semua tahu, pengetua tahu. Boleh memohon kebenaran mendaftarkan untuk kelas Bahasa Malaysia Tunggal peperiksaan SPM daripada penggarah peperiksaan. Itu jawapan. Terima kasih. Soalan tambah.